Bajet 2017 memperlihatkan komitmen kerajaan untuk memastikan kemampanan fiskal negara bagi tempoh jangka panjang. Antaranya menubuhkan collection intelligence arrangement di bawah Kementerian Kewangan dan insentif cukai kepada perusahaan kecil dan sederhana PKS. Kebasan lanjut mengenai bajet 2017. Kita saksikan rakaman temubual wartawan Asni Fatin Anwar dan pengurusi Texan Malaysia Dr. Verindajit Singh. Baik doktor, adakah inisiatif dan juga insentif cukai yang diumumkan pada bajet 2017 kali ini seperti yang dijangkakan? Pada amnya saya boleh katakan bahawa melihat kedudukan kewangan kerajaan dan sebagainya memang apa yang di, telah dibentangkan dari segi inisiatif dan insentif boleh dikatakan seperti yang dijangkakan sebab tidak ada insentif uh, baru Ke, kebanyakannya dia ada lanjutan insentif uh, dan so saya rasa mengikut keadaan tu memang inilah apa yang dapat di dibuat oleh kerajaan buat sementara. Um collection intelligence arrangement yang akan ditubuhkan. Ya. Yeah. Uh, dikatakan bakal meningkatkan kecekapan yeah. um, kutipan hasil dan juga yeah. pematuhan cukai. Yeah. Mungkin doktor boleh jelaskan yeah. dalam ini. Ini memang uh, dari segi um, um, apa dipanggil sebagai orang seperti saya yang menjadi perunding cukai dan sebagainya. Mm -hmm. Kita mesti melihat apa apakah Kementerian Kewangan akan diperkatakan dengan lanjutnya. Jadi gunakan maklumat antara custom antara lembaga hasil dalam negeri dan juga dari segi SSM ya Suruhanjaya Syarikat. So saya rasa ini ini satu satu uh, keadaan yang boleh dikatakan baik dan ketiga-tiga -tiga, tiga agensi mempunyai maklumat tersendiri ya yang boleh digunakan untuk Um, buat penyesatan dan audit cukai dan sebagainya. Jadi pergabungan ni ia akan akan dapat memberikan saya rasa saya harapkan pematuhan cukai boleh dapat dinaikkan. dari segi mereka melarikan diri daripada bayar cukai itu akan dapat dikesan dan sebagainya. Ya. Yeah? Jadi perusahaan kecil dan juga sederhana atau PKS antara kumpulan yang menerima yeah. insentif atau inisiatif yeah. percukaian yang paling yeah. tinggi atau besar. Yeah. Jadi bagaimana inisiatif ini dapat meningkatkan sumbangan PKS kepada negara? Dari segi syarikat PKS, insentif yang telah diberikan ialah cuma kadar percukaian telah dikurangkan daripada 19% kepada 18% bagi 500,000 pendapatan yang boleh dikenakan cukai yang pertama. Jadi kalau untuk 500,000 uh, ringgit cukai uh, pendapatan yang boleh dikenakan cukai kadar cukai adalah 18% dan kalau buat lebih dari itu kadar cukai memang kekal 24%. Satu lagi insentif yang dikatakan ialah penurunan dari 1% hingga 4% bagi semua syarikat. Uh, ini cuma untuk pendapatan tambahan yang dicapai oleh syarikat tu kalau bandingkan dengan tahun 2016 bandingan uh, bandingkan dengan 2017. Jadi kalau kita boleh dapatkan sebagai satu uh, contoh kalau pendapatan 20 uh, dalam 2016 ialah 10 juta uh, pendapatan ini boleh dikenakan cukai ya. 10 juta di 2017 ia jadi 12 juta maka 2 juta yang tambahan tu akan dikenakan cukai pada kadar 20%. Sebab ini dapat 4%, 4 kurangan. Ya. Tapi 10 juta yang pertama memang akan dikenakan cukai atas 24%. Ya, seperti biasa. Jadi ini adalah untuk memberi dorongan supaya syarikat boleh boleh mencapai pertambahan dalam pendapatan kita harapkan bahawa syarikat-syarikat akan dapat kekalkan itu itu yang susah sekali juga mm -hmm. ya tapi kalau hanya dapat lebih maka cukai insentif ni akan diberi so saya rasa ini cuma dorongan tapi kita kena lihat apakah kedudukan ekonomi Ya. Jadi um, cukai gaya hidup juga diperluaskan diberikan ya. lebih perhatian um, pendapat teman it, it, Itu sebenarnya hidup. pelepasan. Itu adalah gabungan empat pelepasan pelepasan yang sedia ada sekarang telah digabungkan menjadikan satu pelepasan ya. Uh, dan uh, so saya rasa ini cuma gabungan. Uh, tapi di samping itu dua lagi insentif uh, atau pelepasan telah dibagi untuk seribu untuk membeli alat penyusunan ibu dan satu ribu untuk mereka yang hantar anak yang berumur enam tahun ke bawah kepada tempat asuhan dan sebagainya. Kita ada 21 pelepasan uh, untuk individu. Jadi in, memang pelepasan terlalu banyak. Jadi terpaksa kita gabungkan. Mm -hmm. Baik itu saja um, perkongsian saya bersama Dr Jit Singh uh, Pengerusi Tax and Malaysia uh, kita kembali uh, kepada rakan setugas